guys, my name is Dai. Hello guys, my name is Emily. Hari ini nak ambil siapa? Satu ke bubu semua? Pacu. Dia cakap apa? Dia macam satu minyak. Menyekat. Nah, menyekat. Betul ke tak? Dia cakap apa? Tekan ke? Haa, tekan. Yeay, nanti dulu. Aduh. Bila dia dah tekan, okay, ni dia punya kad pertama dia. Nak testing. Okay. 1, 2, 3. Ini baru. Okey. Nanti dia berhenti, dia bertukar menjadi dai. Pegang. Pegang macam ni. Okey. Okey. Tu nak keluar. Pusing. Okey, awak tutup mata. Okey, awak di sana. Awak di sana nampak sama-sama. Dai nak nampak. Okey. Tengok apa? Dah keluar ada gambar. Yes. Okey. Tengok pula. Nanti dulu. Lambat sikit. Tak, Mami. Nak tengok. Pegang, pegang. Emily, tak pegang. Tengok-tengok. Kenapa tak jadi kartun? Okey, tunjuk. Mami tunjuk. Nak tengok. Okey. Belum kan? Sebab yang Dai punya terang. Mana? Tengok, tunjuk Dai punya. Jangan pegang kat tengah. Okey, tunjuk, tunjuk. Tunjuk dua-dua. Tak nampak nak tengok. Ini, Dai punya terang sikit. Rasa Emi comel lah. Haa, comel. Tapi Emi suka macam ni. Tapi Emi suka macam ni. Cantik. Okey, Dai ambil gambar sama-sama dengan Emily macam pegang. Okay, simpan. Dia simpan macam ni. Simpan dalam album. Ni? Ya. Bubu lah betul-betul. Bye.
Bye bye. Okay, ni. Cheese. Bye bye. Bye bye. Cheese.